Setakat ni simpan genggam, ya, kita ada case, case pada hari ini. Jumlah kes yang positif di daerah Keluang ialah 97 kes. Dan kes di Bandar Baru Ibrahim Majid 81 kes. Di mana melibatkan 4 kluster Sri Petaling, 4 kluster. Dan 77 lain, 77 orang yang lain termasuk generasi kedua dan ketiga. Iaitu mungkin mereka bukan kluster Sri Petaling tapi dijangkiti. Mereka pergi masjid dan sebagainya dijangkiti. Generasi kedua dan juga generasi ketiga, 77 orang. Dan kes luar daripada Bandar Baru Ibrahim Majid ada 16 kes. Satu kluster Sri Petaling dan juga 15 yang lain-lain.